A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'. Alhamdulillah, bertemu kita lagi pada kali ini, dan insya-Allah pada malam ini kita akan membicarakan satu hadis yang berkaitan puasa dan Al-Quran sebagai pemberi syafaat. Hadis ini dikongsikan oleh sahabat saya di grup kuliah agama, dan terima kasih pada sahabat kerana berkongsi perkara kebaikan, dan insya-Allah inilah tanda-tanda Allah Ta'ala nak berikan kebaikan yang banyak bila mana Allah berikan kefahaman agama. Sebab itu Rasulullah SAW bersabda, "May yuridillahu bihi khaira yufaqihu fid din." Barang siapa yang Allah nak berikan kefahaman, barang siapa yang Allah nak berikan kebaikan padanya, maka Allah akan berikan kefahaman agama padanya. Subhanallah. Inilah tanda-tanda kita ingin mencarikan kebaikan untuk diri kita dan kepada keluarga dan masyarakat amnya. Tuan-tuan dan puan yang dirahmati Allah sekalian, puasa dan Al-Quran sebagai pemberi syafaat. Ini berdasarkan kepada hadis Nabi SAW yang berbunyi, An Abdillah ibni Amru anna Rasulullah SAW qala, As-syamu wal Quran yashfa'ani lil abdi yawmal qiyamah yaqulu syam ay rabbi mana'atuhu ta'am wa syahawat bin nahari fashaffi'ni fihi, wa yaqulul Quran mana'atuhu naum bil laili fashaffi'ni fihi qala fayushaffa'ani. Daripada Abdullah bin Amru radhiyallahu an, sesungguhnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, puasa dan Al-Quran akan memberikan syafaat kepada seorang hamba pada hari kiamat nanti. Dan puasa akan berkata kepada orang yang nak diberikan syafaat, ay rabbi, wahai Tuhanku, mana'atuhu ta'am wa syahawat bin nahari fasyafi'ni fih. Wahai Tuhanku, wahai Rabbku, ini puasa sebutlah, saya telah menahannya daripada makan dan nafsu syahwatnya, kerananya perkenankan aku untuk memberi syafaat kepadanya, iaitu kepada orang yang berpuasa. Ini kata-kata daripada puasa yang akan memberi syafaat kepada orang yang berpuasa. Tuan-tuan dan puan-puan, kemudian Al-Quran pula berkata, wa yaqulul Quran mana'atuhun naum bil laili fasyafi'ni fihi qala fayushaffi'ani. Al-Quran kata, saya telah melarangnya daripada tidur pada malam hari, kerananya perkenankan aku untuk memberi syafaat kepadanya. Baginda bersabda, maka syafaat keduanya diperkenankan. Masya-Allah, ini hadis sahih daripada Musnad Ahmad, dan pengajaran daripada hadis ini menunjukkan kepada kita, tuan-tuan dan puan-puan, puasa dan Al-Quran akan menjadi penolong, iaitu akan memberi syafaat kepada pencipta dan pengamalnya pada hari kiamat. Subhanallah. Kita hari ini pada bulan Ramadan kali ini, tuan-tuan dan puan-puan, kita dah masuk pada malam 16 Ramadan, maka kita kena ambil kesempatan untuk kita dekatkan diri dengan Al-Quran, baca Al-Quran, tadabbur Al-Quran, baca tafsir Al-Quran, dan kita sentiasa menjaga diri kita dalam konteks bukan saja makan dan minum, tetapi kita menahan diri kita daripada melakukan maksiat, menahan diri kita daripada melakukan perkara-perkara yang boleh membatalkan puasa. Dan orang yang berpuasa semasa di dunia ini, tuan-tuan dan puan-puan, puasa akan menolongnya dan memberi syafaat, kerana semasa di dunia dahulu, orang yang berpuasa ini telah menahan diri daripada makan dan minum serta mengekang nafsunya. Tuan-tuan dan puan-puan, saya percaya dugaan ujian dalam bulan puasa ni cukup hebat. Cukup hebat. Dalam keadaan kita lapar, dalam keadaan suasana sekarang ni, masya-Allah. Sebab itu semakin banyak Allah uji, semakin banyak rahmat Allah akan datang untuk kita.
Dan kemudian orang yang baca Quran itu tuan-tuan dan puan, orang yang menyibukkan diri dengan Al-Quran, membaca hingga sampai tengah malam, membaca sampai pagi, ya, Al-Quran itu akan menjadi syafaat serta penolong di hari kiamat nanti. Ya, insya-Allah. Ini kita tekadkan diri kita, berazam, bacalah walaupun sehelai sehari. Kalau sibuk sangat pun, bacalah satu helai sehari. Tapi kalau boleh, bacalah satu juzuk sehari. Ya, satu juzuk bersamaan 20, lebih kurang 20 muka surat. Baca. Kalau tak dapat 20 muka surat, bacalah 10 muka surat. Ya, kalau tak boleh pun paling kuranglah satu hari. Insya-Allah. Kan? Inilah tanda-tanda kita nak supaya Al-Quran yang kita baca tu akan memberi syafaat dengan izin Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab apa tuan-tuan dan puan-puan, di hari kiamat nanti, ya, semua manusia termasuk kita semua akan membawa diri masing-masing. Kerana tiada siapa lagi yang akan menolong kita pada hari tersebut selain daripada syafaat Rasulullah SAW ke atas umat baginda, selain daripada solat, puasa Al-Quran dan amalan-amalan kebaikan. Dan saya sebutkan di sini bahawa puasa dan Al-Quran juga akan memberi syafaat kepada kita. Seperti mana yang Allah ceritakan dalam surah Abasa, ya, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, bismillahirrahmanirrahim, yauma yafirrul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli imri'in minhum yawma idzin sya'nun yughni wujuhun yawma idzin musfirah dhahikatum mustabshirah wa wujuhun yawma idzin 'alaiha ghabarah tarhaquha qatarah. Sadaqallahul azim. Tuan-tuan dan puan-puan, bagaimana Allah sebutkan suasana di hari padang mahsyar nanti, yauma yafirul mar'u min akhihi, pada hari seseorang itu lari daripada saudaranya sendiri, termasuklah ibu dan bapanya, wa ummihi wa abi, ya, kita akan lari bertempuran, ya, wa sahibatihi wa bani, termasuklah dengan isteri dan anak-anak. Sebab apa tuan-tuan dan puan-puan, Allah sebutkan likulli imri'in minhum yawma idzin sya'nun yughni. Kerana tiap-tiap seorang pada hari tersebut, dia dah cukup untuk menjadikannya sibuk dengan hal diri masing-masing. Masing-masing sibuk dengan hal diri masing-masing. Tetapi orang yang beriman, orang yang mendapat syafaat, orang yang bertakwa di sisi Allah, wujuh yauma idzin musfirah, muka orang-orang beriman pada hari tersebut berseri-seri, ya, masya-Allah. Dhahikatum mustabsyirah, tertawa lagi bersukaria. Berbeza dengan orang yang tidak beriman, orang yang kufur, ya, wa wujuhun yauma idzin 'alaiha ghabarah, dan muka orang-orang yang ingkar pada hari itu akan menjadi berdebu. Tarhaquha qatarah, diliputi oleh warna hitam, warna hitam dan gelap gelita. Ulaika humul kafaratul fajarah, mereka itulah orang-orang kafir yang derhaka kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, sebab itulah tuan-tuan dan puan-puan, kita berusaha untuk menjaga diri kita dan keluarga kita untuk sentiasa memastikan, ya, kita melaksanakan dengan bersungguh-sungguh, dengan penuh keimanan segala perintah dan arahan daripada Allah Taala, dan menjauhi segala larangannya. Sebab itu Rasulullah SAW sebutkan dalam hadis Nabi, man qama Ramadan imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzambih. Pada siapa yang berpuasa dengan penuh keimanan, pada siapa yang mendirikan, menghidupkan bulan Ramadan dengan amalan-amalan, ya, berpuasanya, dengan baca Qurannya, solatnya, insya-Allah, ya, dia akan diampunkan dosa-dosanya, bahkan dosa-dosa yang terdahulu, dengan syarat dengan iman dan ikhlas mengharapkan keridaan Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab itu alangkah indah dan beruntungnya kehidupan seorang muslim yang pada waktu siangnya berpuasa dan waktu malamnya dia membaca Al-Quran serta sibuk dia mendekatkan diri kepada Allah Ta'ala, di samping melakukan amalan-amalan ibadah yang lain seperti solat tarawih, solat witir dan qiyamul lail. Inilah tanda Allah nak berikan kebaikan yang banyak kepada seseorang bila mana Allah meringankan lidah kita, bila mana Allah meringankan bibir kita untuk
membaca Al-Quran. Allah memberikan masa sedikit pada kita, kita sendiri dapat luangkan masa untuk Allah. Inilah tanda-tanda Allah nak beri rahmat dan kasih sayang yang banyak pada kita. Ambillah kesempatan yang ada ini untuk melaksanakan ibadat puasa dengan iman dan ikhlas serta membaca Al-Quran sebanyaknya. Kita dah tak lama lagi tuan-tuan dan puan-puan ya. Kita hari ini dah masuk 16 Ramadan. Ya, tak lama lagi Ramadan akan pergi meninggalkan kita. Kan kita akan rasa sebab hiba dalam jiwa kita, ya Allah, adakah aku dapat bertemu lagi pada Ramadan akan datang? Sebab itu kita ambil kesempatan bila mana Allah panjangkan lagi umur kita, Allah bagi kekuatan badan kepada kita untuk kita terus melakukan amal kebaikan. Dan dalam hadis yang lain Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ada menyebutkan bahawa iqra'ul Quran fa innahu ya'ti yaumal qiyamah syafi'an li ashabih. Bacalah Al-Quran kerana sesungguhnya ia akan datang kepada kamu pada hari kiamat nanti sebagai pemberi syafaat kepada ahlinya. Hadis sahih Muslim. Jadi sempena kita nak mengingati juga peristiwa nuzul Quran pada bulan Ramadan ini, marilah kita berusaha menyemarakkan budaya Al-Quran dengan membaca dan berusaha mentadabbur, baca dan memahami maknanya dan kita mengamalkannya dalam kehidupan seharian kita. Insya-Allah siapa yang dekat dengan Allah, jaga Allah, Allah akan menjaga dia. Dan siapa yang dekat dengan Allah, Allah pasti akan dekat dengan dia. Dan siapa yang menjaga Allah, Allah pasti akan menjaganya. Insya-Allah mudah-mudahan kita minta agar Allah menjaga kita dunia dan akhirat dan menjaga iman kita, memelihara kita daripada segala musibah. Insya-Allah kita doakan supaya kita dapat habiskan Ramadan kali ini dengan penuh ketaatan kepada perintah Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi cukup sekadar itu sahaja perkongsian saya pada malam ini. Saya minta ampun, minta maaf sekiranya terkasar bahasa, tersilap bicara. Segala yang baik datang pada Allah Taala, yang kurang dan silap datang daripada diri saya yang hina ini. Aku qauli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabihi ajmain. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wil. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma innaka 'afuwun karim tuhibbul 'afwa fa'fu 'anna wa 'an walidina wa 'an jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma rabbana taqabbal minna du'aana wa salatana wa siyamana wa ruku'ana wa sujudana wa takhasyu'ana wa tadarru'ana wa ta'abbudana wa tammim taqsirana innaka antas samiul alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa salam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minna wa minkum taqabbal ya karim. Semoga berjumpa lagi pada masa akan datang. Wallahu alam. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.